Final Piala AFC SAH akan diadakan di Stadium KLFA dan dua slot automatik ke AFC Champions League 2023-2024. Pertembungan final Piala AFC di antara Pemakasar dan KL City secara sahnya bakal diadakan di Stadium Eras Kuala Lumpur pada 24 Ogos ini. Pemakasar berjaya menewaskan Kedah Darul Aman dengan jaringan 2-1 melayakkan mereka ke pentas final, manakala KL City terpaksa menempuh jalan berliku sebelum layak ke final dengan menang menerusi penentuan sepakan penalti menewaskan VFL FC. Ini nyata memberikan kelebihan buat wakil tunggal Malaysia. KL City menjadi tuan rumah bagi pentas final. Pemenang bakal layak ke saingan 8 terbaik selaku pemenang zon ASEAN. Kemenangan KL City juga mengesahkan slot bagi pasukan Liga Malaysia untuk musim hadapan dengan dua slot automatik dan dua slot playoff. Ranking MA Malaysia kini berada di tangga ke-9 Asia dan Malaysia berjaya menambah 0.512 mata hasil kemenangan KL City semalam. Secara keseluruhan, pungutan mata yang diperolehi sebanyak 46.343 berada di kedudukan keempat Asia Timur di belakang Hong Kong, Jepun dan Korea Selatan. Malaysia berpeluang menambah lagi mata MA menerusi dua wakil Malaysia iaitu Johor Darul Takzim dan KL City. Tahniah buat wakil kelab Malaysia. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.